Assalamualaikum. Di sini saya ingin membicarakan satu topik, iaitu cara untuk mengatasi masalah demam, batuk sesama di kalangan kanak-kanak. Okey, dengan keadaan sekarang, cuaca yang tak menentu, panas, hujan, kanak-kanak mudah diserang demam, batuk, selesema. Okey, tambahan pula dengan keadaan yang panas yang agak terik, lepas tu malamnya hujan, dengan keadaan yang sejuk, menyebabkan imun badan anak-anak mudah terdedah. Ya. Tambahan kanak-kanak ni sistem imun badan dia amat rendah. Okey, dia mudah dijangkiti penyakit seperti demam, sesama, okey, dengan orang lain. Tambahan pula seperti anak yang duduk di taska rumah pengasuh. Maklumlah kita sebagai wanita yang berkerjaya, anak-anak biasanya kita akan letak duduk di taska rumah pengasuh yang duduk dengan dengan keadaan yang ramai. So kita mestikan risau. Tambah macam saya sendiri, okey, anak di taska, kadang bila budak lain batuk, sesema, anak akan kerap akan dapat sesema dan batuk. Okey, apa yang saya buat, okey, saya beri vitamin C chewable ni. Okey, vitamin C chewable ni, okey, dia bagus untuk kanak-kanak, ya. Bukan saja untuk kanak-kanak, orang dewasa pun boleh makan vitamin C ni. Ya, vitamin C ni, okey, dia kunyah sahaja, tak perlu telan. Dia kunyah-kunyah makan, dah selesai. Okey, even bukan saja untuk anak-anak, malah saya sendiri mengamalkan vitamin C chewable ni. Ya, mana-manakan saya ni takut nak makan ubat, so saya ambil vitamin C chewable ni. Okey, alhamdulillah, sejak anak saya mengamalkan vitamin C chewable ni, dia jarang demam, jarang sesama, malah dia lebih aktif dan cergas. Lagipun rasa dia buah oren memang sedap. Rasa oren sejati tanpa ada pewarna. Ya. Saya amat menggalakkan vitamin C chewable ni diambil oleh kanak-kanak. Okey, kerana vitamin C ini seperti yang kita tahu, ia dapat meningkatkan sistem imun badan. Malah dia adalah bahan antioksidan yang tinggi. Okey, di samping itu juga vitamin C ini dia sesuai untuk orang mengandung, ya. Bagi yang ibunya morning sickness, yang rasa loya, mual, boleh ambil vitamin C ni, ya. Okey, bagi yang orang mengalami gastrik, tak ada masalah untuk ambil vitamin C ini. Okey, kerana dia boleh ambil selepas waktu makan. Jangan ambil ketika perut kosong. Saya sendiri pun mengalami gastrik, ya. Okey, saya akan ambil selepas saya makan berat. Contohnya waktu pagi selepas saya makan makanan berat seperti nasi, lemak, saya akan ambil vitamin C ni. Okey, untuk kanak-kanak, vitamin C ni makan sebiji sahaja. Untuk orang dewasa boleh makan 5 biji, di mana sebiji vitamin C bersamaan dengan 100 gram. Okey, bagi sesiapa yang ingin mendapatkan vitamin C ini, boleh hubungi saya 013 33 23872. Okey, bye.